تعالى ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تصريح بإحسان. Muhammad Ruslan bin Mat Isa. Saya. Aku nikahkan dikau dengan Fadliyatun binti Muhammad Ali yang telah berwakil wali bapaknya kepadaku dengan mas kahwinnya RM50 tunai. Aku terima nikah Fadliyatun binti Muhammad Ali dengan mas kahwinnya RM50 tunai. Ya. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Special day, our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love. Alhamdulillah, syukur terhadap Allah SWT kerana saya baru sahaja dijadikan bukan dengan isteri saya iaitu Fadliyatun binti Muhammad Ali. Dengan ini saya ingin mengucapkan rasa terima kasih kepada mak saya Amilah binti Latif dan kaum keluarga kami daripada pihak mak saya dan juga kepada pihak belah isteri saya. Ucapkan terima kasih dan juga kepada Tok Khadi dan semua yang hadir semasa majlis pernikahan kami tadi di Masjid Felka Ramon China. Pada Lia yang kusayangi, Abang harap kita akan sama-sama mendepani kehidupan rumah tangga ini dengan penuh rasa saling sayang, menyayangi, cinta, mencintai dan marilah kita bina keluarga yang bahagia dan semoga kita dapat menambahkan lagi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan seterusnya kita berbaktilah kepada ibu bapa kita dan juga kepada umat. Jadi Lia, saya ucapkan terima kasih. Last forever, let's raise our hands and make dua like the prophet taught us and with one voice let's all say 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 بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير Now you'll share all your joys through hardships, support each other together, worshiping Allah, seeking His pleasure. We pray that He will fill your life with happiness and blessings and grant you kids who make your home filled with laughter. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us, and with one voice, let's all say, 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 بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير أدم حبهما الله صلي وسلم على رسول الله. Assalamualaikum, kami kawan-kawan Kak Lia dari UNDM. Ibu ucapkan selamat pengantin baru buat Kak Lia dan suami. Semoga berbahagia hingga ke akhir hayat. Filled with laughter, let's raise our hands and make dua.
like the Prophet taught us, and with one voice, let's all say, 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 بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما. Share all your joys through hardships, support each other together, worshiping Allah, seeking His pleasure. We pray that He will fill your life with happiness and blessings, and grant you kids to make your home filled with laughter. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us, and with one voice, let's all say, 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 بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير. أدم حبهما الله، صلي وسلم على رسول الله. الله تب علينا، الله ارضى عنا، الله اهدي خطانا على سنة نبينا. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us, and with one voice let's all say, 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 بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع وجمع بينكما في الخير. Okay, kepada Roslan, selamat pengantin baru. Semoga berbahagia dengan anak cucu, dan alhamdulillah hari ini makbullah segalanya. Impian yang lama menjadi kenyataan. Jadi kami semua doakanlah di kalangan penulis dan kalangan rakan-rakan di UIA, mengharapkan kebahagiaan sehingga ke akhir hayat, insyaAllah. Barakallah, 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 بارك الله لكم ولنا. بارك الله لكم ولنا. الله بارك لهما،
الله أدم حبهما الله صلي وسلم على رسول الله الله تب علينا الله ارضى عنا الله اهدي خطانا على سنة نبينا Let's raise our hands and make dua Like the prophet taught us And with one voice Let's all say, say, say بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير Akhirnya sudah majlis persandingan ataupun jemuri perkahwinan di antara Rufaisa dan juga Fawaitun Mali dan kami doakan agar mereka berbahagia ke akhir hingga ke syurga. Assalamualaikum, kita jumpa lagi.